bus. Okay, dekat sini dah free face mask kalau tempat terbuka. Tapi sebab kita dah dididik dekat Malaysia untuk pakai face mask, jadi macam tak biasa lagi kalau nak buka face mask. Yang ni. Okay, sekarang kita dah naik bus. Okay, for Hochschule ni saya belajar masa kelas A1 for Hochschule. Okay, kita baru lepas tu daripada bus. Jadi kita dah dididik dekat Malaysia untuk sanitizer setiap kali kita. Okay, so kita teruskan perjalanan. Oh, sana sana. Ketak ni lah, jalan ni. Okay, satu yang saya yakin sebab ada Schloss Plus. Kita nak ke Schloss Plus. So kita naik ambil. Anak dah mula rasa lapar. So nanti kita nak kena pergi kedai beli aiskrim je kot. Nak kenalah sebut was kostet das? Ich möchte zwei Eis kaufen. Okay, kita dah sampai kat sini. Boleh duduk dekat sini. Semua dah free face mask dah. Sebab tempat kawasan terbuka kan. Tengok tu. Macam ni nak ambil gambar kat situ, ramai orang kat situ. Takpelah. Ini kali pertama datang di sini. Memang betul lah orang cakap kalau pertama kali datang Stuttgart memang kena pergi sini. Sebab ni macam alah cara tempat wajib pergilah. Cantiknya, serius lah. Okay, kita mula berjalan semula. So anak-anak dah minta nak kebab lah, nak makan lah, nak minum lah. So, masalah saya adalah macam mana saya nak cakap ke orang saya nak beli. Tadi pertama kali berjaya bermuamalah, berjual belilah dengan orang Jerman. Tapi saya tunjuk ni dia sebab dia kecil nak. Lepas tu saya dengar dia cakap 2 euro 50. So saya tahulah tu harganya 2 euro 50 sen. 2 euro 50 sen. So saya bagilah dia 20 euro. Lepas tu dia bagi baki. Dan dia cakap dengan saya danke schön. So saya jawab balik bitte schön. Betul lah kalau nak belajar bahasa ni, honestly nak belajar bahasa ni, kita kena bercakap. Kita kena bercakap. Jadi kalau macam hari tu saya ujian A1, masa saya ujian A1, saya dah dapat dah full mark. Tapi itu A1 full mark. Tapi bila nak praktikkan, itulah yang menguji keberanian untuk bercakap. Sebab nak belajar bahasa ni dia kena berani bercakap. Tak semestinya kita dapat keputusan elok. Tak semestinya kita dapat keputusan elok. Kita boleh cakap dengan peta. Jadi untuk belajar bahasa ni sebenarnya kita kena belajar teori dan kena belajar bercakap. Tak boleh belajar teori sahaja. Okay, ni makcik ni punya. Okay, dah berjaya lah. Itu je lah yang saya boleh kongsikan untuk pertama kali buat muamalah. Dia cakap lebih-lebih pun saya takut juga. Okay. Kita duduk dekat kawasan Go Asia ni. Kedai Go Asia ni nampak tak? Kedai Go Asia.